Okey, ha ni mudahnya. Mudahnya. Okey, kalau kamu dah biasa, tak payah nak buat macam ni pun boleh kan? Ha, tapi nanti keliru juga kan? Okey, P kali P. P kali P, P kuasa 2. Okey, P kali negatif 2P. Negatif 2PQ. Oh, 2P pula. 2Q sini ya? 2Q. Negatif 2PQ. Ha. Lagi 5Q kali P sama dengan 5PQ. Lagi 5Q darab negatif 2Q. 5 kali 2, 10. Positif, negatif? Negatif. Q kuasa 2. Okey, jadi susun sama dengan P kuasa 2 tolak 2PQ tambah 5PQ tolak 10Q kuasa 2. Jadi yang sama? Haa. Okey. Negatif 2 tambah 5. 7. 7. 3. Jadi P kuasa 2 tambah 3PQ tolak 10Q kuasa 2. Selesai. Dapat? Dapat semua jawapan ni? Dapat? Okey, bagus. Tepuk tangan sikit. Siapa yang dapat, tepuk tangan. Ha, yang tak dapat tu? Okey. Gitu boleh tepuk. Boleh? Match? Ah, kan? Match? Match?